Aku mau pencet enggak? Rawon. Oi. Hek tu deh. Ode po. Ya. Wow, this guy. Pai sa numbar. Abang mah, acorong kedok mah doh. Mak pai ni. Wah. Ayat tu deh. Oh, kom hek tu deh. Wah, sebun gitu. Ayat dah. Wah, sebun gitu. Ya, ni acorong. Tu mempodok. Wah, bang tu deh. Oh, ini bang hok. Kabang, ya raya cukup kaya je. Tunggu tu ngah, no. Oh, tu raya dah. Argilo, ni, argilo deh. Tu raya deh. Kau sampai. Pun dong. Pun dong. Kau boleh people lah. Kita pek yang ini video tengah. Di hari ini video dengan pen EP yang akan jingga kuai dok bam. Wapi yang tunggu nanti sepanjang labu mah YouTube. Di katrik dari sitrik entah kesini sejajan. Di ini hanya senang terlima, jangan senang jumpun. Bun lagi subscriber juga. Kita komen hak juga menetes ke video bang lapan lain. Kemarau bun kita lagi ke template kita diet mah. Dengan orang people lock di marni kuai dang sepang di. Yo saya kini ke hamdet di diet kui makis sama. Di entah kesingan orang pi insafet the moment of truth mah. Di insafet mana berdiet mah. Di kemungkinan kita jadi dokang seperti ini. Baru di Teng sini sibet pada ngaplet lek jam berkah sibet. Teng dan hari hidup kena bija. Teng sepen ima. Subscribe sibet yang ini video juga. Dan sampai hari subscribe, share, per like ini video juga. Teng kenang penyui dan per per mah. Teng yang penyui MP mentas dan. Sebelum dia berapa? Apa? Apa dia itu? Heh, mai, apa juga? Pelang. Nanti kun dong. Oh, dia itu deh. Nak kau apa? Bunin kau hok. Hei dong, lu ni pergi air dong. Oh, wuhuh. Ya. Dekah harus deh. Dekah. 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 Oh, turut eh. Wah. Hehehe. Pingat dong. Oh, pingat ke pendan. Hehehe. Ya. Ya juga, kero. Dek ya? Dek ya. Tukut mana dok say? Tukut. Oh ya. Aku mau pencet nggak? Rawon. Oh. Kamu ini kaya. Kerja. Oh. Eh lagi dah. Oh, klien. Aina tu, aina. Ada, pinga. Air ke, ap, ngap saja. Oh, tengok. Ah, dah. Mudah dah ni. Oh, cerah deh kah? Ada, ada. Lagi kang. Ada. Tidak apa beda. Anu nggak terdorong ke sini dah? Ya sudah. Kita. Bang kita skamer. Eh, ada apa? Dan bok apir mo. Nah, stop. Penjual bang saat terli, saat terli. Tipir curah di dua tu. Iya, dua deh. Oh, kamu hit dia gitu. Pelang, pelang. Tiga mana Pak Yong? Tolong. Dexir ni deh. Hah? Dexir. Dexir. Mak pai ni. Wah. Ayat tu deh. Jangan. Ya ke pas lah jok ke pas. Mo. Samsung. Samsung.
Boyong. Capri udah dah. Jo gitu. Kamu hebat tu lah. Oh, kentan. Pelannya dong. Oh, pelan. Tukut. Tukut biang. Lain. Dah dahar kas. Bahar tu ha. Oh bro, bro lawan. Hei. Kumpulan si pun. Raya nersan lah. Hey bro. What is your name? Your YouTube channel? We are Jingle Love, man. Yo. Silbas tetos. Yo. Memes creator mo this one. Memes. Famous bah ani tan silang jingi. Krishna. Welcome back to YouTube channel. Batip channel. And we'll meet you in the Super Ride. Super Ride my channel. Eh, saya dulu lego. Tata. Oh, I'm here to the. Where? Let me eat that. No. Oh, come here there. Dia yang dah. Saya jumpa pok hari kan. Dia support dia abang. Gila le dah. Oh, come here to the. Apa nak step mo? Guys. This guy. Oh, template tu. Ada. Macam bot dah. Bot bot dah. Bomit. Dia ada ni pak. Nam sini. Nam sini. Ah, hai. Ya warna kun nah. Tapi ini ki priur kira ngewan mah. Nomor bagas ni pula sorok am. Te dunai kibri benuan an prosru long hari ni kasni kada ya bun mo gina tes mele kem dok khai do ta kada koi te mi le ora kata ro tingnya khai bet no os te le yo bi kira khar ba das das kenong bi bi ma nama tu sni long ni khai tang sipang de ma ta kada ni khatam bet ki dai kle me kim ma te ki yo pa no ki pa Makin ini kita pun apa menkong tu mah? Deh, kita orang kita dah tapi turut kita dah tu. Kait, dijod mah? Ya lah. Dari sini lah. Dari sini. Pak Islam. Suwan. Suwan. Si deh ni. Aku boleh. Nah? Saumir. Saumir. Pak Islam. Ah, pemburu ini? Saumir. Man Saumir. Ah, biang mah. Tembok mah. Betul poin. Ya, syuk. Ya. Mah. Ya, ini pemiu pak tu. Eh? Ini pemiu tu. Wih. Oh, wih. Oh, pada wih. Oh. Ya, kek dah suan kawan sebelum ni. Haa, kan. Tembak mah. Haa. Selap juri kini kita yang. Tak ada, kan. Kini kepung tu kalah. Kiu mah je dong. Di mile. Oh, jadi orang beli la. Ya. Oh, di rumah la. Kelatok, telah ya, wah. Tu siapa ni dah? Hijau mana? Kuarie. Kuarie. Oh, hijau juga. Kamu hebat dah. Eh, jual ni bro ni. Mardi dah ya apa dah? Nak nyam ke? Mau. Mana ni ke? Oh, nak bak cara te. Ya, kan tak berni juga. Tak berni? Wah. Eh, nak selkai apa dah? Eh. Nak datam nak lais bak sempur mana dah? Datam. Nak pun bel se? Nah, ini masih kuat lagi. Mau. Tan pui pi. Kau itu, sebenar, sebok sah, kendan dah, kamera kendan mah, kembang mah dah, jajah yuk, bang berjajah, ya bang kamera pih, heh, piang,
Itu baise. Mon ir de. Ir ave. Lah kini lebih ah. Tuh mah. Yo. Ala terli. Ini ra sudah. Kopi di kepa. Kendan mana? Oh. Kendan itu deh. Nur lebor ni. Ya jai. Ya jai. Lambang ni jadi. Jadi lambang ni. Lar kan. Lar kan lambang ni. Hai, apa dia? Bermun ke itu apa nak? Oh. Oi. Hẹn tất đây. Ờ, mình vô. Rồi, dài mà. Air vào cái phần này. Air vào phần này. Air à? Ồ, đời, bồ. Ồ, hô, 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 Long mày dài bên. Jadi price lah. Ya jadi lah. Price ini ras air ini deh. Air kismo. Ini wujud umpang. Iya tu. Oh. Lebam macam tu. Kira masih hampir tinggi dah. Kira masih hampir tinggi. Mari jaya. Ani pergi bawah lagi nak dah. Ai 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 ai. Oh. Ade ai nak dia jai. Oh. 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 Oh my god. Arak-arak kejap. Dia jai. Oh. Oh, kena lu tu ah. Tu je dah. Don nak koi ah. Po koi dah. Kena nak yo dah. Tu. Saya mak ni. Wah. Jauh. Ayat ni dah. Bersih. Bang dah. Kulit clear. Kulit clear. Ngerak dia bersih. Eh. Bang mah. Acerong kedok mah dah. Kan dia keluar sop ni. Lain dia kasih. Ya. Kilo dia. Sao dia kasih. Tiba semua. Kementah. Kiperlah lah. San dede kah? San dede tam kah? Yang ni. Jamur kasen ni. Yang ni. Di jauh begini di lock kita. Lain lah. Di nang show construction lawan mah. Lawan se. Lawan. Di kau nak bawa. Nang show. Cang le peti ur se. Peti berah. Di kayu dok kamo tak sih. Kayu. Dia cuba ni. Oh, gede. Hah? Kang. Kayak. Ah, dan sudah. Memang aja mundur. Ini rezeki aja. Wah, sudah jod dah. Sistem rata ini gitu nih ini. Kok kan ini. Kan. Di mo. Tuh tur dia dah. Wah. Kilok mo. Kom hen mo tu dah. Wah. Ayat. Kom hen bida. Kan kamar ho ma. Kau dah.
lang. Oi vi. Là bụi chưa? Là bụi chưa, bụi xuân. Ờ. Tam nay chất ghê, 1400 thôi. Ờ đây. Đã em giật khăn hay bự, đã cho hai cái. Thế, nó giẫm nó đã. Em giật mạnh. Ôi kìa. Ngâm rồi. Ồ, lẹ. Chú đây cái đó rồi. Ờ. Ôi, lật cái đó. Đi. Ôi. Không hiểu nữa đấy. Không hiểu. Let me know. How do you know? We want to complete. Berapa air mah? Lama dan bekas mon ni, bro. Kasa. Plan. Hei tu dah. Oh mah dah. Kau pinjam deh. Macam tu je. Biang ki. Mo. Curai ke dah? Sorry. Hei ki dah. Kau dah kira kau pinjam komplek? Ati, udah kasau dah. Oh, nice. Boh, ni deh. Lihat tu deh. Komplek sudah ni deh. Makai mah? Oh, makai. Bila kau lihat tu deh. Film apa ye? Tahu. Tahu. Tak skeletor tiket ah mera nahi na wah dah no oi Let down. Yeah. Why? Got a job, you know. I'm flung there. I'm Roma. I'm coming around. What is it? Can you do it? Đây đây. Cái mũi này lại ngắt chứ không. Bỏ dưới ấy nhỉ? Bỏ dưới ấy nhỉ? Phong dưới ấy nhỉ? Phong dưới ấy nhỉ? Phong dưới ấy nhỉ? Là dưới ở đó khám ố, đúng không ạ? Mình kia đang phải kết nhận được đó. Đúng rồi. Đúng rồi. Trát đâu bạ? Đúng tôi khói được đấy. À, cái này cái player kemat ini mah udah ngelik stay ngelik sudah dan Pakai, yuk pakai. Lagi dong. Ay, last lah. Jom bodoh. Betul mak. Poh, bapa. Betul jom bapa. Poh. Ya doh. Terus dia. Ya tu dah. Sudah. Mak, ya doh. Bang, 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 kat negeri lagi.
Oh, cubun kita. Oh, cubun kita. Cubur ni. Nak biar. Kepala tu. Ada ada. Mak ada okey. Oh, cubun kita. Ayat tak? Gua ke bukit. Hai hoi. Hoi, rombak. Oh, mak kita okey. Mencis sih. Oh, cubun kita. Template ada. Ya. Dia jual latte. Latte. Eh. Ya, tu dah. Oh, ada cik. Oh, ada dah. Dah. Oh. Hai hoi. Oh, hei kan duit. Asis mai mas sendiri sih. Duduk. Duduk, mama ni duduk dah. Kira nak duduk. Kira. Hanu. Biar mah. Cap apa mah. Ini bang ini. Oh, ni lihat. Ah, ini tumpuk aja gini gini ya, ini bercerong. Tu mumpuk. Oh, bang tu dah. Oh. Pulang. Ini bang hok. Kabang sudah ada. Kabang ada arli ki ba. Hmm. Oh, kabang sudah. Oh, lada. Oh, cerita bim tu. Ada kabang tu. Kabang situ. Tapi ada dia yang menunjuk iba. Tuh, mana dia tapi masih belum. Kira dah. Ya. Mak, ini apa? Ya, dah sebut kira dah. Tunggu, no. Oh, curah itu. Argilo. Argilo. Ni, lagi lo deh. Tuh deh. Kau sembai. Ni do. Do sembai. Do sembai. Oh, ya, ya dah. Ya. Kita jauh benefit lah. Ya, semak kau kira dah. Sila ya benda, bunuh kau nggak dah? Kira, ada kilo? Ano? Belum apa? Belum ni? Nai dah ni ya? Apa sih dah? Kira, ya dah? Kilo, kilo, kilo. Ya, isu apa? Tidak ada, cuma, nampi. Kira ada. Lah nang dunia deh, ni kalau kamson deh. Oh, sudah dapat job itu. Dapat job. Nah, step lang bah. Nanti step mah. Oh, naik. Dia nak naik lagi nih. Oh, curai dah. Artam ni mana? Mak. Oh, ni dapat berdobang. Bunda. Oh, si bunyi ni sih jengji ni ke? Hari jeroy. Siapa? Hari jeroy. Curai kita. Cuma itu. Kat dia dah. Bang tu dah. Ni dia jongkor buat nak berkuat. Sebelum nak kuat. Ya. Ah, tepelok katu lakut ya kena gajinya kuai dok jengi hang ni senang terlima dan senang jiwan. Sini siapa hai? Di dan bayo dan namyo dengan orang pipalok ki abun hi bayo mah. Dan rebanil ro. Di bun bayo mah nagi bun girawan bayo hidup ka dan banil. Di sakemen ada kakak menang EA di yang sabit ni next video di ngisi kedua video kepar di lapis kenal sebang yang ia kini video dan sangat berharapnya like, share, subscribe di ini video tengah di ngisi kedua video kepar di kulis pun maaf bye bye peace.